بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. احمده على نعم لم تزل تترى واشكره برساله على محمد للعالمين بشيرا ونذيرا. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. syahadatan yahuttu biha an syahidiha wizra wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi a'adza bihi ba'da dhillah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina rafa'a Allahu lahum dhikra amma ba Selanjutnya sehubung dengan pencahan kalimah tauhid dan perbezaan-perbezaan Tuhan dengan Allah Taala dan yang berlaku yang masih tak ada yang kata atau menghuraikan dengan penuh dengan panjang lebar dan saya adakan nombor, -nombor, nombor telefon saya tuan tuan boleh berhubung dengan saya tanya balik dan berkenaan dengan uh, sifat 20 kekeliruan sifat 20 yang mana saya cabar di sana sekiranya ada jawapan lebih baik lebih pengetahuan supaya seseorang tu mengenai Allah Taala melalui sifat 20 sekiranya ada beri keterangan hadis dan Quran ataupun ijma ulama Ha, jadi kita sambung bab lain pula. Karena hubungan bab ini pun ada hubung kait juga berkenaan dengan kalimah tauhid iaitu berkenaan dengan penyembelihan Nabi Ismail. Kalau kita buka surah Quran surah As-Saffat ayat 102. Ayatnya bermula berbunyi macam ini Bismillahirrahmanirrahim. Falamma balagha ma ahussa ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara jawab Ismail Ya abatif ya abatif al ma tu mar satajiduni insha Allah minas sabirin Falamma balagha takala mana Ibrahim melihat falamma balagha ma ahussa ya dia lihat dia tengok dia lihat, dia pandang, dia tengok, dia kenal anak dia ni, bagaimana keadaan anak ni, dia belajar daripada kecil sebagaimana guru yang mendidik seorang anak murid dia ketika umur 6 tahun setengah ataupun 7 tahun, 7 tahun setengah sehingga 20 tahun ataupun 25 tahun dia kenal anak murid dia, dia faham anak murid dia itu bagaimana. Begitu juga lah Ismail yang dididik oleh Ibrahim. Ibrahim bapak dia, dia tengok anak dia ni makna lama sungguh Perkara ini berlaku dalam masa sungguh dia mendidik anak dia sehingga anak dia meningkat umur 17 tahun. Ada yang mengatakan 18, ada yang mengatakan 21 tahun mengikut kaul-kaul tafsir di zaman itu. Perkara itu berlaku begitu lama. Kita kena beriman perkataan ini. Falamma balawa mahusa. Ya, kena beriman. Apa juga percakapan ini. Kerana kisah ini berlaku dalam keadaan raib. Tidak berlaku di zaman kita. Berlaku di zaman Nabi Muhammad pun tak berlaku. Berlaku di zaman Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad tak beranak lagi. Kisah ni sudah pun ada. Apa yang berlaku penyembelihan ni tu. Nabi Ismail, Nabi Ismail pun tak tengok. Parang besar mana. Pisau tu macam mana. Kambin tu macam mana. Tempat mana disembelih tu itu. <tidak, tidak juga dilihat di itu. Di, disaksi oleh Nabi Muhammad. Dikatakan raib kena beriman lah. La, la ruai Tidak kamu tidak ada ragu-ragu lagi. Apa juga yang tertera dalam Quran kena beriman. Bukan beriman perkara gaib dalam hutan dalam hantu dalam jin nak beriman gua gaib bukan nak beriman yang tu beriman yang ni dalam Quran ni. Kisah dalam Quran ni bukan beriman dengan apa jin persit ataupun orang halus kan beriman yang tu atau Allah Taala tak buat macam tu itu tidak ada tidak no efficient tidak ada sistematik beriman macam tu bodoh nama dia. Ni nak beriman macam ni ni cerdik tak kala mana kami ajukan kepada kan Ismail iaitu soalan wahai Ismail aku lihat dalam mimpi aku bahwasanya aku menyembelih kamu. Mimpi ini tuan puan bukan mimpi tidur lena. Didikkan daripada kecil dia perhati dia tengok sampai umur 17. Ada yang mengatakan 18, ada yang mengatakan 21, ada yang mengatakan 20 tahun ke atas. Macam itulah kedudukan. Dia melihat tu dia panggil mimpi. Mimpi ni asal setiap perkataan mumfi <coughs> atau perkataan nafiyun nafi ha, tiada mana tak tiada perkara yang salah mereka yang benar mumfi mana dia mimpi melihat kelakuan-kelakuan Ismail nampak nampaknya kalau kita cakap kampung lah nampak nampaknya cucu aku, aku ni boleh aku ni minang perempuan atau gadis untuk sebagai isteri kepadanya layak dia bela isteri dia layak dia bela bini dia pandai dia bela bini dia kita nampak macam tu lah ni contoh ni contoh saya buat pada tuan-tuan ni ataupun ish, kampung aku ni dah lama aku tak pagak nampaknya kalau aku tak pagak lah babi lah apa-apa masuk dalam kampung ni membahaya juga kampung ni kita perhati kita tengok dah lama dah ataupun kita perhati pula keadaan kita bila kita muda sampai kita kepada tua apa lagi yang tak betul apa lagi yang tak kena apa lagi yang patutnya perlu aku buat tu dia panggil mimpi bukan mimpi tidur lena mimpi juga mimpi tu mimpi juga tapi tafsir mimpi macam tu tak betul nabi-nabi rasul-rasul 3.4 pada waktu malamnya mereka tidur tapi mata mereka tidak pernah pejam tak pernah lena 1.4 lagi mereka pejam mata dan tak pernah lena pun Berapa? sentiasa mengingati ya Allah taala. Jumlahnya 24 jam tak pernah tidur, tak pernah lena. <coughs> Mengikut macam itulah kelayakan seorang seorang rasul. Kalau mereka tu tidur lena, mereka tu lalai. Ha, begitulah penjelasan-penjelasan dimaksudkan dengan pengertian rasul ataupun nabi-nabi. Tak kala mana dia melihat anak dia sempurna matang cukup umur, ada kelayakan, maka dia pun menyeru anak dia. Wahai anakku Ismail, aku inginlah nak mengajak kamu. Teringin sangatlah nak memperlawai kamu. Supaya kamu mai bekerja bersama dengan aku. Mendirikan Kaabah. Kita ingat mendirikan Kaabah. Kaabah tu yang dari Mekah tu. Bukan tak Kaabah. Kaabah juga. Kaabah tu pun boleh juga. Dikatakan Ismail. Ismail mendirikan Kaabah tu. Tapi Kaabah tu awal lagi dah ada. Dah. Dibuat, buat oleh Jibril AS. Bangunan yang, yang pertama di atas bunga bumi ini adalah Ka'bah Ka, ka itu Jadi di sini maksudnya Ka'bah sini adalah kalbu kamu, jiwa kamu, ataupun fuadun kamu, fuad kamu, ataupun hati-hati kamu ditimpa beberapa penyakit, ditambah dengan beberapa penyakit, bagi kamu azab yang yang pedih. Kalbu ini, fuad ini yang dimaksudkan dengan Ka'bah anda dalam anda perlu diperbaiki jadikan tempat ketaatan tempat mengeluarnya ketaatan ketaatan kamu tu kalbu tu mengeluarkan uh, panca indera yang baik membina kedudukan yang baik di sinilah yang dimaksudkan membina Kaabah bukan bina Kaabah di sana no bukan tak bukan tak bukan tak Kaabah memang Kaabah kalau anda nampak Kaabah di sana tu itulah Nabi Ismail Nabi Ismail bina Kaabah tu tak betul lah. Apa sebab tak betul? Tentulah tak betul tuan-tuan. Jadi bakal jadilah Quran tu kitab sejarah, kitab hang tu, kitab dongeng, kitab seri rama, ataupun kitab makyung, ataupun kitab, kitab apa lagi. Ha, kitab kitab apa komik dia bukan komik dia bukan kitab kitab apa makyong ataupun apa ataupun kitab kitab apa, Ah ada ayat atau ada mak ayah Sa ah, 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 ah sama Said punya buat bukan ah sama Said pun pandai juga tapi bukan macam tu dia lebih lagi. ah, profesor Imam ah Said pun eh ah Said pun tak boleh mengatasi kitab-kitab Quran ni. Kaabah yang dimaksudkan di sini bukan Kaabah yang di sana dah. Setiap kali anda mesti membaca ayat ni. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni arafil manami Takkan anda tak anda nak nampak oh ini kata Ibrahim bin Ismail dulu-dulu ni. Macam tu ke anda nampak? Tentu bukan tuan-tuan. Tentulah anda pula sekarang ni. Anda pula yang nak disembelihkan. Anda pula di pelawa. Anda pula dipanggil menyemelih. Bukan nampak Ismail sana. Anda tak perlu semelih. Weh Ismail dulu ni bapak dia panggil semelih. Terselesai semelih tu diganti dengan seekor kibas. Anda nampak macam tu. Jadilah kitab ni kitab Mak Yung menurut. Kitab-kitab sikit. Buku-buku sejarah. Buku komik. Buku apa lagi. Nama-nama komik. Banyak nama komik tuan-tuan. Buku legenda. Kitab legenda. Kitab Hang Tuhan Jebat Angkasturi. Dia bukan macam tu. Bukan Bukan legenda. Dia bukan kitab kitab sejarah-sejarah sesuai sepanjang zaman innahu laqaulun fasulun huwa ma huwa bil had. Dia bukan bukan perkara pasal-pasal perkataan-perkataan yang olok-olok senda-senda main-main dia perkataan yang sungguh-sungguh amatlah benar semua perkataan ini. Maka anda baca bismillahirrahmanirrahim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka. Anda tak boleh jangan nampak ataupun tak boleh jangan nampak Nabi Ismail sedang dismelih oleh bapa dia bukan macam itu andalah sekarang nak dismelihkan bagaimana anda nak jadi orang dismelihkan semelih dengan apa <tuh> dulu bolehlah Ibrahim semelih anak dia <tuh> semelih di sini maksudnya tuan-tuan nak dikeluarkan nak dibuangkan kelakuan-kelakuan yang salah kebinatangan kebinatangan empat ciri nak kena buang rububiyah <coughs> subuiyah bahimiyah syaitaniyah dilaksanakan sebagaimana rububiyah ni ketuhan mempertuhankan memper mempertuhankan selain Allah taala <coughs> macam itu <coughs> subuiyah keserigalaan kena buang bahimiyah kebinatangan-kebinatangan. Ke Syaitaniyah, penghasut-penghasut kesehatutan, kesehatutan, kehasutan anda. Anda dihasut atau anda menghasut orang lain. Semua sikap-sikap ini anda nak disemelihkan anda dengan pengertian kalimah tauhid. Anda nak disemelihkan dengan pengertian tauhid. Ashadu an la ilaha illallah itu adalah pisau yang tajam ataupun parang yang amat tajam, sakin yang amat tajam memotong menyembelih anda supaya anda keluarkan rububiyah. Rububiyah ni makna uh, mengambil tempat, mengambil peranan Allah Taala. Kamu mengambil tempat peranan. Allah Taala punya peranan kamu mengambil tempatnya. Dipanggil rububiyah. Ha, anda mengambil tempat itu. Anda tak sedap dan tak faham, kena belajar bagi faham. Malam ni saya nak ajak tuan-tuan bagi faham. Rububiyah, subuhiyah, keserigalaan. Serigala ni mak rakus, sombong lagi bongkak. Nak buang keserigalaan dalam jiwa. Bahimiyah, kebinatangan dalam jiwa kelakuan kelakuan kebinatangan anda tengoklah binatang-binatang tak tahu malu tak reti menghormati depan-depan orang pun ligan bini dia depan bini depan bini dia pun dia nak sex depan-depan manusia kenapa dia tidak ada ada akal itu dipanggil bahimiah kebinatangan nak kena keluar nak kena buang nak kena nak semelih yang tu semua nak disemelihkan bahasa ada sembelih ha bahasa ada panggil semelih bahasa persuratan yang mendalami bahasa Quran tu amat mendalam yang, ke yang, ke yang keempatnya, syaitaniyah ataupun iblis. Ha, nak kena buang syaitaniyah ni. Hasut, menghasut anda, mempitnah orang, menghasut orang, men menyalah-nyalahkan orang, tak menyalahkan diri sendiri, tak tengok diri sendiri, tak perbaiki diri sendiri. Ha, Wafi'am putikum apalatum sirun, maka rosaklah diri yang ni nak disemulihkan Yang ini nak di, diselesaikan pada malam ini pada, pada ketika ini yang saya habak pada tuan-tuan ni Yang dimaksudkan dengan Palama balawa ma'hus saya Nak disemulihkannya Ismail Pisau yang paling tajam adalah Ashadu alla ilaha Inilah pisau na Inilah pisau na inahu padainahu bizabihil azim Penyembelihan yang besar wa padainahu bizabihil azim penyembelihan perjuangan yang wa penyembelihan perjuangan yang amat besar nama dia zabihil azim wa padainya pengorbanan pemperjuangan pem, pem, zabih tu penyembelihan zabihil azim penyembelih yang amat besar menyembelih diri sendiri bukan menyembelih dengan pisau besi basu tu bukan bukan pisau besi tu tapi disebut penyembelih juga lah Sebut saja semelih anak anda semua tuan-tuan faham dengan pisau tu. Bukanlah tak tukar pisau, pakai juga semelih tu dengan pisau. Tapi di sini bukan pisau yang dimaksudkan. Pisau semelih lembu, semelih kebau, semelih ayam tu. Bukan pisau tu. Jangan paham macam tu. Tu salah. Quran tu luah pengertian dia. Sebut saja pisau dengan pisau tu. Sebut saja sungai. Sungai tu. Langit-langit tu. Langit tu yang nak untuh. Bulan-bulan tu. Bulan tu masuk tangan baju Nabi Muhammad. Bukan bulan tu tu, ke depan baik-baik, matahari matahari, tu, tak boleh macam tu, saya pun kata macam tu, tak boleh jugalah tuan-tuan ni, bengkoklah laut-laut tu, belah laut tu, belah langit tu, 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 tu di bawah yang tu tak betul lah, mana ada laut terbelah, mana ada langit runtuh pun, Perkataan runtuh dah lama dah tak juga runtuh-runtuh Iza zul zilatil ardu zil zalha apabila bumi langit digegat dengan tergegatnya digoncang dengan segoncang goncang tak pernah bergoncang pun yang berlaku tu khusufat tsunami dikatakan dalam bahasa sains tsunami Dan janganlah salah faham ni tuan-tuan berlain dengan apa yang sebab ni tuan-tuan dengar baik-baik maka Ibrahim pun bawa lah soalan tanya kepada anaknya pakai diulas dalam Quran disebut penyembelihan supaya tinggi terlindung Bukan terlindung sangat pun supaya Quran itu jadi bahasa mata pelajaran yang amat luas. Taklah nampak pisau tu geluh leh macam tu. Mana dipotong, dibelih, disembelih ni sebagaimana kata Isa Ahmad Said. Isa Ahmad Said kata apa? Apa orang faham? Semua orang reti. Nampak apa Isa Ahmad Said kata? Contohnya macam ni. Oh, nun di sana. Semua tahu. Maka terbeliaklah biji matanya pun orang tahu tergedik-gedik meluput mel meluput luput melompat-lompat kancil di sana tapi pergi sang kancil pula lebih kurang macam tu lah orang boleh faham tak kalah di sini saya sebut Zabihul Azim pun tak boleh faham begitulah Quran tu habaq menyembelihan di sini sembelih dengan kalimah tauhid lah sana pisau yang tajam sebagaimana disebut Isamat Said nun di sana Ha. Begitulah kata-kata apa pujangga syair yang bergelar emiratis. Ha. Bahasanya orang bersetuju. Saya pun bersetuju. Saya amat faham dengan pesan kekuatan dia. Kalau saya tak tahu, saya telefon, saya tanya dia. Tapi dah lama dah nombor telefon dia pun, dia dah tukar. Mungkin dia tak dapat telefon, dia dah tak angkat dah telefon yang lama tu. Ha, sambung balik berkenaan dengan Falamah Balawah. Jadi penyembelihan di sini hendaklah anda memahami asyhadu aku naik saksi tiada tuhan melainkan Allah. Anda kena buang empat ciri, kena tolak empat ciri iaitu apa dia? Rububiyah, subu'iyah, bahimiyah, syaitaniyah inilah yang nak disembelihkan, nak dikeluarkan. Kalau anda tak semelih ini tak dikeluarkan, anda jadilah makhluk-makhluk perosok, menentang Allah Taala durhaka dengan Allah Ta'ala juga dia panggil makan buah khaldi, pohon khaldi pohon-pohon khaldi yang dimaksudkan di sini adalah rububiyah, subu'iyah bahimiyah syaitaniyah, melanggar peraturan peradaban menuju kepada Allah Ta'ala yang terkandung dalam ucapan tawhid ini jadi sehubung dengan pengertian ini kebanyakan kebanyakkanlah ustaz-ustaz dia akan habaq semelih dengan pisau bukan pisau tuan-tuan bukan sekarang kita kena baca pula kita pula baca ayat tu sesuai sepanjang zaman adakah pisau tuan-tuan tentu dah wajib dah bukan pisau besi bukan Bukan buka ataupun sakin cakap Arab seki sakin tu pisau bukan dia ataupun parang tah apa benda parang tu pula sekarang Arab tu berat sikit. kena buka kamus lah tuan-tuan Eh. Jadi senangnya sakinlah pisau yang tajam iaitu kalimah tauhid. Kita pula baca ayat tu palama balawa mahusang ya surah as-saffat ayat 102 bunyi sama saja. Kalau dipengertiankan pisau Oh nampaklah Nabi Ibrahim menyembelih anak ada dia ketika mana ketika mana dia menyembelih anak ada Ismail tu. Tentulah tak betul. Pisau di sini jelas amat terang iaitu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ni inilah pisau yang paling tajam. ingatlah anda bersih daripada kekotoran, buang daripada kekotoran, buang najis najis syirik. Inilah boleh panggil belah dada Nabi Muhammad. Bawa Israq wal Mi'rat. Bukan Israq Mi'rat bawa sebelum bawa Israq wal Mi'rat. Di belahnya dada Nabi Muhammad. Bukan buang kuman. Bukan buang darah kotor. Maksud kuman darah kotor di sini adalah syirik penyengutu ya Allah Ta'ala. Buang dengan pengertian kalimah Tauhid ni. Faham dengan kalimah Tauhid ni. Setelah anda faham, Terbuanglah syirik itu. Bukan dengan faham sifat 20 anda boleh buang syirik. Bukan dengan faham sifat 20 anda boleh mengenai diri anda. Ini salah amat. Salah teruklah salah. Bukan sikit-sikit punya salah ni. Terpesong teruk ni. Lain dikata, lain dibuat ni. Dikatanya lembu dia ada di abang. Ni tu lembu tak? Itu bukan lembu, tu ikan. Kenapa Apusin tak cakap sampai macam ni teruk ni? Teruk tuan-tuan. Ubah tu teruk-teruk sangat ni. Parang dengan pisau boleh gagah-gagah je dekat-dekat-dekat. Boleh guna dekat-dekat. Ni lembu dengan ikan. Joh lembu kaki empat. Ikan tak nak kaki. Joh berbeza ni. Sifat 20 boleh mengenai diri. Sifat 20 mengenai Allah Ta'ala. Sifat 20 boleh buang syirik. Sifat 20 boleh bertemu dengan Allah Ta'ala. Ini mengarut. Tak ada. Ini mengarut teruk. Awak pembohong teruk macam ni. Teruk ni pembohong ni. Abu Nawas tak bohong macam ni. Abu Lahab tak bohong macam ni. Abu Lahab pun tak kata Nabi Muhammad pembohong. Nabi Muhammad tu betul. Ni anak-anak penakan aku ni betul apa dia bercakap ni. Tapi dia bersetuju dengan sedik. Dia panggil, dia panggil Muhammad tu orang yang Al-Amin amat benar. Ni kenapa tuan-tuan tak nampaknya perkataan Asyadu Allah ilham Allah ni mengatasi segala ilmu. Siapa 20 pula dia selesai, bukan dia mengenai diri, bukan dia mengenai Allah Taala, tak boleh, tak bukan boleh buat syirik. Dengan sebab 20 ni awal udin mengenai ai, tak betul, tak ada lah hadis ni, tak ada ni ambil kat mana, kau kat mana ni? Ni Israel lihat ni mengarut teruk ni awak hangpa percaya sangat benda karut yang benar hangpa tak mau beriman tak mau ikut ni pun yang benar ikut benda karut lempak tong sampah longkang tu pakak buang aku meluat dengar mengaji ilmu karut kitab-kitab karut tu aku meluat Dengan kitab-kitab karut tu buang katong sampah tu pakak bukan boleh tolong anda pertama anda lagi teruk lagi teruk anda syirik ni Quran memadai qad taraktu tupikum amrayni lam tadhillu Ma tamasaktum bihi ma kitab Allah wa sunnata Nabi. Benak-benak sungguh-sungguh aku singgah pada kamu dua perkara itu Quran dan hadis. Selama mana selagi mana anda ikut anda akan tak anda tak akan sesat, anda akan selamat. Ini tak mau ikut percakapan ini nak ikut dengan benda-benda yang karut. Tak hadis, tidak ada lah hadis, tiada ada ijma ulama, tidak ada dalam Quran. Bukan ada dalam Quran sebab ada pula tu suruh mengaji. Tak ada pun. Kenapa anda pulun orang-orang besar-besarkan sangat? Memanglah yang buat tu Abu Hasan Al-Ash'ari. Anda tahu ke siapa Abu Hasan Al-Ash'ari? Dia terbati tahun ke berapa? Zuhid tahun ke berapa? Abu Mansur Al-Maturidi -Al -Al pun sama juga. Dia siapa? Beranak tahun berapa? Anda kenal ke dia? Tak ada secatat dalam sejarah. Umur dia tarikh, dia tahun, dia beranak, dia... Dia orang mana macam mana apa pengulasan-pengulasan yang dia bab-bab syirik. Tak ada pun. Tapi dalam Al-Mu'tahid ada. Sebab 20 tak ada. Datang pada Quran dan ni dia ambil memang ayat tu pada Quran. Wujud qidam baqa tu dia kutik-kutik nak kutik, kutik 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 jumlah 20 namakan sifat 20. Allah Taala saya hanya sifat 20 aja ke sifat Allah Taala ini tak betul. Sifat 20 sifat Allah Taala azza wajalla ini tak betul lagi tak betul. Dan dikatakan pula sifat 20, 20, 20 tu apa nama bagi zat, nama bagi sifat. Ini amat mengelirukan perkataan ini. Illallah Allah Allah Taala Taala tu ketinggian. Kemudian nak ditambah pula dengan nama bagi zat. <coughs> Buanglah Taala tu, nama bagi sifat. Buanglah Taala tu, Allah Taala, Allah Maha Tinggi. Perlukah pakai percakapan Allah Taala, Allah Taala Zat, Allah Taala Sifat? Nama bagi zat, nama bagi sifat. Tidak ada firman, tidak ada hadis. Amat mengelirukan tunggu-tunggu tuan-tuan. Saya depan ni kau dekat-dekat tak boleh tumbuk saya penampak sikit pelan-pelan dia ni. Tiap geram tunggu. Awat buat benda mengarut ni. Nak tumbuk saya tepeng pelan-pelan pun cukup dah. Awat buat mengarut macam ni. Tak ada tuan-tuan. Dalam Quran tak ada ni. Kalau ada beritahu apa pencerahan dia dua 20 ni kuat mana nak pergi kuat mana? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekian nabilahi taufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha sambung. Ha. Tidak. Ada lu tidak tertis sangat bengkak lagi. Allahumma Tidak.